bertemu kembali. Perkembangan kes bekas penasihat media Dato' Sri Najib Razak, Paul Geoffrey Stetland yang berhadapan dua pertuduhan pengubahan wang haram berjumlah RM15 juta. Kesnya ditarik balik selepas beliau bersetuju melepaskan secara rela hati keseluruhan wang berjumlah lebih RM7 juta kepada One Malaysia Development Berhad, OneMDB. Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dalam kenyataannya menyebut wang itu akan dipindahkan ke akaun 1MDB. Berdasarkan persetujuan Jabatan Peguam Negara, satu penyelesaian telah dipersetujui melibatkan Stetland dan Penasihat Undang-Undang UMNO Datuk Muhammad Hafarizan Harun. Tertuduh dihadapkan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 Akta 613 membabitkan wang berjumlah RM15 juta. Perkara berkenaan diputuskan selepas mengambil kira bahawa jumlah itu adalah wajar untuk dilucut hak. Dalam pada itu, Jabatan Peguam Negara turut memutuskan tindakan kompaun di bawah Seksyen 92-1 Akta 613 berjumlah lebih RM590,000 dikenakan terhadap Datuk Muhammad Hafarizam termasuk lanjutan daripada penarikan balik kes terhadap Stetland. Sebelum ini, pertuduhan terhadap Stetland telah dibuat tanpa kehadirannya pada 20 Februari 2019 manakala Datuk Hafarizam dituduh pada 3 Ogos 2020 di Mahkamah Session Kuala Lumpur.